Dah kau bang? Okay, kita tengok Abang Amir buat kerja. Ada kedai yang tak buka langsung kan? Tukar minyak je. Banyaknya macam tu. Banyaknya dia buka, tukar minyak, ada jadi sikit. Tukar minyak. Okey, yang belah sana RF ni spring standard. Okey, kita pakai spring standard. Abang Amir cakap masuk spring standard, nanti dia buat lah. Kenapa tak boleh pakai spring RF bang? Keras sangat? Keras sangat. Okey. Soalan tu dia dah banyak kali dia jawab, tapi untuk saya dia jawab lagi lah. Mantul. Dah ramai dah orang buat video kan. Tapi saya nak buat juga. Okey, ini resepi-resepinya. Spring standard. Y pun sama harga bang? Apa? Y, NVX dan C. LC, okey. RS boleh? RS tak buat? Light. Tak sama. Dia Showa Showa. Bukan tak nak Showa, tak nak spring dia tak sama dengan RS. Oh. Okey. So ni beza RFRS dengan standard. RFRS lagi besar.
Biasa ada orang modify dia tutup lubang lah ya? Biasanya ada orang buat tutup lubang. Oh. Biasanya dia ada 4. Ni yang original ada 4 dah. Yang ini yang dah modify lah. Tutup 2 lubang, tinggalkan 2 je. Oh, okey. Dia abang tak buat macam tu lah. Kita tak tutup lubang kita pakai standard. Cuma ada part yang tukar lah bang Ada part yang tukar. O-ring dan juga spring kecil tu. Bawah. Macam spring Jadi clutch. ini yang standard je. Kita tukar yang lain. Kita custom lain lah. Ini special, MKMF special. Tak ada jual. Apa beza kalau YSS kit dengan AG ke apa bang? Ada kan? Warna hijau, warna apa? Dia orang tukar spring juga ke? Itu custom. Dia tu yang custom banyak ni. Olin pun ada juga tukar spring. Ada, semua ada. Pakai ni, panjang. Oh, ni yang ni lah. So dia tukar spring tu panjang sikit lah. Lebih keras. Lebih keras. Okay, pantas lah Abang Amir. Semua orang pun cakap cepat. So kita masuk minyak. Ni pun special blend juga. Cap buruh. Ribang dia lambat. Ribang lah. Okay. Ni sesuai untuk jalanan ke ataupun kalau main track lain bang? Lain. Lain Ni tu Honda biasa ke. So kalau main track ni kita kena buat fork macam dia pun boleh buat lah maknanya. Lagi slow. Tak. Sebab lagi lembut. Oh. Lembut sikit. Sebab dia ada tayar ada traction ni. Kalau buat keras-keras, kalau dalam corner, kita nak flip nanti lambat. Oh. Waktu main lambat. So kena buat lembut tu. Kalau dalam track kan. Ya. Faham. Yang O-ring tu yang mana bang? Buang. Pasal biasanya kalau NVX ke Y ke selalunya bocor dari sini. Ini kerja tu. Oh, okey. Itu yang kita nak tahu. Macam ni asal ni dulu dia pakai letak white tape kan. Dia white tape semua nak pakai kan. Buang lah. Kita tukar O-ring ni yang baik kan. Dia memang susah sangat lah nak bocor. Okey. Susah sangat-sangat. Okey. So tukar spring bawah, tukar O-ring. Itu sebab kita kena cuba. Bukannya tukar minyak sahaja Saya lambat cuba sebab itulah ingatkan tukar minyak je. Sebab kalau tukar minyak je kedai lain pun boleh buat macam tu. Yelah kedai lain lah resepi dia kan.
NVX dengan Y sama ke? Lain. Lain ya? Oh lain. Spring lain, pop piston lain. Spring lain ya. Canggih pula saya tengok alat pemegang ni. Lain macam. Biasa orang Ya. kena buat 2 orang. Lain macam. Dalam kurang setengah jam, 40 minit macam tu lah. Kalau fault dia okey, tak ada masalah kan. Ni kita bagi ada warranty 3 bulan. Untuk bocor lah warranty. Bocor ke ataupun dia lembek ke apa lah, datang balik. NVX ni dia bukannya okey bang, apa buat je. Saya percaya kat Abang Amir ni, dia memang dah berpengalaman. Dia buat ikut dia. Kalau dia kata nak suruh tinggikan balik pun saya tinggikan juga. Abang rasa handle patut ketatkan lagi ke tak ya? Ketat sikit. Saya tak pernah usik pun daripada ori. Patut longgar tangan tak sedap. Ya. Faham. Kalau buat slow je, tak rasa sangat tu. Kalau yang buat laju, kalau yang dia longgar, depan gigit lah. Nampak lah dia buat apa. Pandai. Bukan semua kedai buat macam tu Mana? Nak tengok kiri kanan main. Betul. Yalah. Pastinya orang tak tahulah. Ya, faham. Tapi kalau betul kiri kanan ni sama tinggi dia, macam kita roll kan dah tadi punya origin kan. Dia sini. Ya. Kalau dia masuk keluar lembut ke sini, maknanya dia sama. Ya. Itulah saya perasan tadi, saya tegur. Bukan semua kedai buat macam tu. Orang pandai lain.
Okay, Abang Amir, terima kasih.